It's some swing shit. Straight swing shit. Yeah. Okay, hari ni kita nak cerita sikit pasal model segmen C paling laris dekat Malaysia, Honda Civic. Honda Civic ni ada dua versi. Yang pertama 1.5 turbo, yang kedua 1.8 NA, natural aspirated. So, apa perbezaan antara kedua-dua model ni? Saya sampaikan julat harga dia lebih kurang RM20,000. Yang pertama 1.8 RM111,000, kedua 1.5 turbo full spec RM132,000. Mana satu yang lebih baik, mana satu yang lebih berbaloi? Mana satu kita nak test dulu? Kalau kepala, kita akan test 1.5 dulu. Kalau eco, kita akan test 1.8 dulu. Okey, kepala. So, jom kita test 1.5 dulu. Oh my God, I'm a shadow. Oh my God, it's incredible. Yeah, so incredible. My Alright, Honda Civic 1.5 turbo. Ini adalah versi terbaru Honda Civic tahun 2016. Dia orang launching dekat Malaysia. Boleh kata Honda Civic ni merupakan satu model segmen C paling laris, paling laku, paling terkenal dekat Malaysia. Kebanyakan orang bila cari kereta C segmen, dia akan fikirkan faktor yang pertama sekali performance. Sebab target market untuk kereta ni adalah lelaki, umur lebih kurang 30 hingga ke 40 lebih. Itu adalah target market utama untuk Honda Civic ni lah. Sampaikan Jetta dah tak ada dah jual kat Malaysia. Even Toyota Altis pun diorang punya sale agak merosot. Sebab Honda Civic kali ni adalah satu versi yang sangat-sangat lengkap. Bila Honda Civic ni keluar pada tahun 2016, Honda Civic FC, sebelum tu Honda Civic FB, kebanyakan orang komplain pasal Honda Civic FB ni tak menepati cita rasa orang muda. Sebab design dia daripada segi luaran agak kurang menarik. Sebab time waktu tu orang masih membandingkan dengan Honda Civic FD yang lebih menarik dengan meter dalam. That's why Honda Civic FB dia tak lama keluar, lebih kurang dalam 3 tahun. Sepatutnya kitaran dia Honda Civic akan lebih kurang 5 ke 7 tahun. Bagusnya company Honda ni dia dengar komplain daripada pengguna ataupun peminat Honda Civic, dan tak lama dia keluarkan satu yang terbaru. So inilah hasilnya Honda Civic. Dia adalah complete package daripada segi performance, daripada segi luaran, exterior, sangat cantik, sangat menepati kebanyakan cita rasa orang muda, dan yang paling penting daripada segi dalaman. Pertama kali saya tengok waktu kereta ni launching tahun 2016, saya boleh katakan inilah kereta yang mempunyai interior dalaman paling menarik untuk kategori kereta bawah lebih kurang 200,000. Sebab kalau tengok, okay, dia ada floating punya head unit, instrument panel meter kat depan ni pun digital, sangat cantik dengan macam-macam info. Yang paling saya suka dia punya konsol tengah ni, center console. Okey, untuk variant 1.5 turbo, dia ada lengkapi dengan leather seat dengan siap sekali leather punya finishing lah, everything semua ni. Dia ada pedal shift. Actually dia tak banyak beza antara 1.8 dengan 1.5. Yang pertama, kalau daripada segi luaran, dia punya perbezaan dia cuma sport rim dengan door handle, antara chrome dengan tak chrome lah. Kemudian lampu LED depan dengan halogen punya projector. And then kalau daripada segi dalaman pun sebenarnya tak banyak beza. Head unit, audio system, semua sama. Kalau full spec tu dia ada GPS, yang 1.8 dia tak ada GPS lah. Memang tak banyak beza antara kedua-dua versi tadi, 1.8 dengan 1.5. Cuma perbezaan yang paling besar adalah daripada segi performance. Okey, yang pertama sekali kita nak tahu in term of performance, kereta ni dikuasakan dengan 1.5 turbo. Dia produce lebih kurang 170 kuasa kuda, punya pickup lebih kurang 220 Nm of torque,
So banyak 220 Nm of torque tu agak besar. So kita nak test dia punya pickup. Oh, sangat responsif, sangat pickup. Wow, kereta ni betul-betul laju. Kereta ni sangat responsif. Sangat responsif. Okey, ini adalah 1.5 turbo. Setakat ni lah banyak yang bagi tahu 1.5 turbo dia ada sedikit kekurangan dia in term of daripada initial kita betul-betul berhenti tu untuk kita gerak, dia ada sikit turbo lag. Tapi bagi saya tak ada masalah, tak begitu ketara dia punya turbo lag dia. Dan kita nak cerita pasal, perlu ke cerita pasal minyak? Rasanya bila diorang buat kereta C segment, fuel consumption tu bukanlah priority utama. Tapi kita nak cerita juga, actually kereta ni minyak dia kalau nak compare tak adalah sejimat Honda City ataupun Vios. Sebab pembeli pun kebanyakannya beli kereta ni bukan untuk jimat minyak. Kebanyakan beli kereta ni more kepada performance. So dia punya minyak dia lebih kurang 13 km ataupun 13 ke 14 km per liter. Tak begitu jimat dan tak begitu kuat. Memang sesuai lah untuk kategori C segment ni dengan dia punya performance. And then kita nak cerita pasal dia punya safety, spesifikasi safety dia. Macam biasalah, dia ABS, CBD, disc brake depan belakang. Kemudian dia ada 6 airbag. Kemudian dia ada VSA, Vehicle Stability Assist. Itu sangat penting lah untuk kereta yang kurang laju macam ni kan. ESS, Emergency Stop Signal. Itu memang benda-benda yang wajib lah kalau dah kereta yang harga 100 ke atas ni kan. So bagi saya untuk versi 1.5 turbo ni agak berbaloi. Kalau comparekan daripada segi dia punya performance dia, punya pickup horsepower, torque 220 Nm dengan dia punya package, leather seat, comfortness, dengan dia punya beauty. Tapi kita belum test yang versi 1.8. So jom kita test kereta yang sebelah ni, Honda Civic 1.8. Kita nak tahu mana satu yang lebih berbaloi.